Nuh seorang ahli perniagaan, dia bertemu dengan Jihad dalam sebuah program. Jihad jatuh hati pada Nuh, dia memerangkap Nuh dan mereka berkahwin. Nuh telah melakukan siasatan di sebalik tes tangkap basah dengan Jihad di sebuah homestay, dan dia dapat tahu, Jihad yang merancang semuanya. Nuh membawa Jihad ke London, dia tidak mau keluarganya tahu kisah mengaibkan yang berlaku dalam hidupnya. Jihad mengajak Naila datang ke London. Jihad beri alasan, dia dapat pekerjaan baru di London, dan Naila tidak berpikir panjang, dia memutuskan untuk menyusul kakak angkat kesayangannya ke London. Jihad mengandung 2 bulan, Nuh mengamuk, usia perkawinan mereka baru sebulan, dia tidak mengakui anak dalam kandungan istrinya. Terungkaplah satu perkara, Jihad telah diperangkap oleh seorang lelaki yang tidak dikenalinya. Jihad minum segelas air yang telah dicampurkan pil khayal, dan ketika sadar, Jihad berada di sebuah hotel tanpa sehelai benang di tubuhnya. Nuh dan Jihad bercerai, dan ketika Nuh tahu Jihad menghidap kanker, dia mau menebus kesalahannya pada Jihad, dia mau menjaga Jihad. Naila tuduh Nuh suami tidak bertanggung jawab, sanggup tinggalkan Jihad dalam keadaan sakit. Nuh tetap menjaga aib Jihad, dia tidak sanggup ceritakan perkara sebenar pada Naila. Jihad tidak mau Naila menuduh Nuh dengan tuduhan melampau. Jihad buat pengakuan mengenai kisah di sebalik perkahwinannya dengan Nuh. Jihad menegaskan, dia sudah memaafkan Nuh. Jihad mau Naila berkahwin dengan Nuh demi anak dalam kandungannya. Naila tidak berpikir panjang, dia bersetuju menunaikan permintaan Jihad. Jihad melahirkan seorang anak lelaki diberi nama Adin, dan Jihad meninggal dunia. Malangnya, Adin meninggal dunia disebabkan penyakit jantung, 3 bulan selepas dilahirkan. Selepas kematian Adin, Naila membawa diri atas keizinan Nuh, mereka masih terikat dengan ikatan perkawinan. 2 tahun berlalu, Naila menjadi tukang masak di rumah Tuan Ibrahim atas permintaan Puan Aisyah, ibunya. Dulu, Puan Aisyah pernah menjadi tukang masak di rumah keluarga itu. Puan Aisyah rapat dengan istri Tuan Ibrahim yaitu Puan Nara. Tuan Ibrahim dan keluarganya kembali menetap di Malaysia. Tuan Ibrahim mau menghabiskan sisa hidupnya di tanah air, dan salah seorang cucu Tuan Ibrahim datang ke rumahnya. Puan Aisyah diperlukan sebagai tukang masak, dan Puan Aisyah mencadangkan pada Naila untuk menjadi tukang masak sementara di rumah Tuan Ibrahim. Naila terkejut melihat Nuh di rumah Tuan Ibrahim. Dia tidak menyangka, selama 2 tahun tidak bertemu dengan Nuh, akhirnya mereka dipertemukan secara tidak sengaja. Naila mula mencari alasan untuk tidak tinggal di rumah Tuan Ibrahim. Dia coba mengelak dari Nuh, tetapi Tuan Ibrahim beri arahan untuk Naila terus menginap sepanjang menjadi tukang masak di rumah itu. Rahasia masih coba disimpan rapi, tetapi semuanya mula terbongkar ketika Naila melihat Tuan Hamzah dan Puan Zulaikah datang ke rumah Tuan Ibrahim. Mereka mau meminang Nuh untuk dijadikan menantu, menjadi suami Fatimah. Tuan Ibrahim memberi kebebasan pada Nuh untuk membuat keputusan sama ada mau menerima Fatimah sebagai istri atau tidak. Namun, Tuan Ibrahim berharap dia dapat melihat Nuh berkahwin sebelum menghembuskan nafas terakhir. Pada satu malam, Nuh masuk ke bilik Naila. Naila tidak keberatan jika Nuh mau berkahwin dengan Fatimah. Tetapi, Naila menetapkan syarat, pertunangan dan perkawinan perlu dilangsungkan selepas Nuh menceraikan Naila. Naila menegaskan, dia tahu Nuh ada keinginan berumah tangga, memiliki seorang istri dan anak-anak. Naila akui, dia juga ada keinginan seperti itu, dan Naila mau mereka selesaikan urusan mereka dengan segera, untuk mencapai keinginan itu. Nuh melihat keikhlasan Naila, mereka sempat berbual tentang Adin dan Jihad, mereka yakin, Jihad dan Adin bahagia. Pada suatu pagi, Fatimah datang ke rumah Tuan Ibrahim. Ketika itu Nuh tidak ada di rumah, Naila mempersilakan Fatimah masuk. Naila melayan Fatimah dengan baik, walaupun sadar kedudukannya sebagai istri bakal diambil alih Fatimah. Belum sempat Fatimah melabuhkan punggung ke sofa, dia menerima panggilan kecemasan dan perlu beredar dari situ. Dalam masa sama, Naila juga menerima satu panggilan dari Umi. Umi minta Naila datang membantu Syah. Naila tiba di lokasi kejadian. Dia hanya memerhati dari jauh pergaduhan Syah dan Fakil. Fatimah dan Maryam berusaha meleraikan pergaduhan dua lelaki itu. Tuan Hamzah dan Puan Zulaikah tiba di situ. Tuan Hamzah ingin tahu apa sebenarnya yang sedang berlaku. Dan ketika Syah coba beri penjelasan, Tuan Hamzah minta lelaki itu diam. Dia tidak mau mendengar suara Syah. Puan Zulaikah minta Fakil berhenti bergaduh dengan Syah. Namun, Fakil mengungkit kejadian lama. Dia menuduh Syah membunuh adik perempuannya. Tuan Hamzah minta Fakil berhenti bergaduh, dan Naila hilang kesabaran. Dia menyindir Tuan Hamzah, sepatutnya Tuan Hamzah perbetulkan kenyataan. Naila mau keluarga Tuan Hamzah berhenti menuduh Syah sebagai pembunuh.
Syah tidak membunuh sesiapapun. Naila dan Fakil bertengkar mulut. Naila marah ketika dia dituduh adik pembunuh. Naila menegaskan, Syah bukanlah pembunuh. Jika dia benar-benar membunuh, sudah tentu Syah berada di penjara. Naila juga berani merenung Tuan Hamzah dan Puan Zulaikah dengan pandangan sinis. Ketika Syah meminta Naila berhenti bersuara, dia mula mengeluarkan hujah. Jika Fakil mahu mencari orang yang menyebabkan kematian adiknya, Tuan Hamzah dan Puan Zulaikah ialah orang yang patut dipersalahkan. Semuanya berlaku karena kecuaian mereka sebagai ibu bapa. Naila juga menegaskan, dia mendengar Tuan Hamzah minta Syah diam ketika Syah coba memberikan penjelasan. Tuan Hamzah ada minta penjelasan dari Maryam dan Fakil, tetapi mereka semua berdiam. Naila meneka, apakah Tuan Hamzah tidak mahu mendengar penjelasan dari Syah, karena masih menganggap Syah sebagai pembunuh anak mereka. Naila juga jelaskan mengenai dosa memfitnah orang, dan mustahil keluarga terpandang seperti Tuan Hamzah tidak tahu tentang hukum memfitnah orang. Tuan Hamzah menjelaskan, dia sudah memaafkan Syah, dia cuma tidak mahu mendengar penjelasan Syah, karena tidak mahu rasa marah dan dendam yang sudah lama dihapuskan muncul kembali. Naila berani meminta Fakil minta maaf pada Syah, dan ketika Fakil enggan, Tuan Hamzah bersuara, dia minta maaf bagi pihak Fakil. Syah menunduk, dia serba salah menerima kemaafan dari Tuan Hamzah, dan Naila tersenyum seakan menikmati kemenangan, karena berjaya menundukkan keluarga Tuan Hamzah. Fakil memandang Naila penuh dendam, dia mahu melakukan sesuatu, sungguh dia rasa terhina karena ayahnya terpaksa minta maaf dengan lelaki seperti Syah. Selepas sesi pergaduhan mulut dengan keluarga Tuan Hamzah, Naila menghabiskan masa duduk di sebuah kerusi seorang diri, dia meninggalkan Syah dengan 1000 persoalan. Naila menerima kiriman message dari Felicia, Nu telah menerima Fatimah menjadi istrinya, Tuan Ibrahim Pitam ketika pulang dari pemeriksaan kesehatan, dan Nu telah memberi persetujuan demi kesehatan datuknya. Naila pulang ke rumah Tuan Ibrahim, dia agak terkejut melihat Tuan Hamzah sekeluarga duduk di ruang tamu. Di dalam bilik Naila menerima message dari Nu, kononnya Nu risaukan Naila. Tanpa berpikir panjang, Naila membalas message Nu, jika Nu risaukan dia, Nu tidak boleh menerima Fatimah, Naila mahu kekal menjadi istri Nu selamanya. Nu terkejut menerima balasan message dari Naila, telepon bimbitnya sampai jatuh dari genggaman. Nu coba mencapai telepon tetapi tidak berjaya, ketika itulah Nu sadar, Lut sedang memandangnya dengan renungan tajam. Lut dan Nu berbual panjang selepas keluarga Tuan Hamzah beredar. Lut terbaca message yang Naila hantar. Nu buat pengakuan yang benar-benar mengejutkan Lut. Lut tidak menyangka lelaki taat seperti Nu telah berkahwin di London 2 tahun lalu. Dulu, selepas ibu bapa mereka meninggal dunia, Nu memilih untuk terus tinggal bersama datuknya, dan Lut membawa haluan sendiri. Penjelasan Nu pasal perkawinan dengan Naila memang mengejutkan. Nu menjelaskan, dia menerima cadangan untuk berkahwin dengan Fatimah, karena Naila sudah bersetuju untuk bercerai, tetapi tiba-tiba sahaja Naila mengubah keputusan. Lut beri cadangan agar Nu berbincang dengan Naila. Nu takut untuk buat pilihan, tidak mungkin dia mampu memilih antara datuknya dan Naila. Lut meneka, mungkin Naila sudah jatuh hati pada Nu, sebab itulah Naila ubah keputusan. Lut juga menasihati Nu, jangan terlalu baik sampai perlu korbankan diri sendiri, Nu perlu buat keputusan demi diri sendiri, bukan orang lain. Naila, Felicia dan Ishak ke pasar bersama. Felicia dan Ishak meninggalkan Naila sendiri, karena mereka perlu mencari beberapa barang dapur. Ketika itulah, Fakil mendekati Naila, perbualan mereka menjadi panas. Fakil mempersoalkan siapa sebenarnya Naila. Fakil telah menyiasat latar belakang Syah dan lelaki itu tiada adik perempuan. Fakil marah karena Naila masuk campur dalam urusan keluarganya. Mulut Naila terlalu lancang mengata Tuan Hamzah. Naila menegaskan, Syah sudah seperti abang kandungnya, dia menyaksikan penderitaan yang perlu dilalui Syah karena dituduh membunuh. Naila tahu perkara sebenar, Diara yang keluar pagar mengambil bola dan Syah tidak pernah minta kejadian itu berlaku. Naila terdiam ketika sadar dirinya mengulas perkara yang dirasakan tidak perlu. Naila minta Fakil terima kenyataan, Maryam memilih Syah dan bukan Fakil, terima kenyataan kematian Diara bukan salah Syah tetapi sudah kehendak takdir. Fakil sebenarnya terkejut melihat keberanian dan kelancangan mulut Naila. Pukul 12.35 tengah malam, Nuh masuk ke bilik Naila untuk berbincang. Nuh mempersoalkan mengapa Naila tiba-tiba mengubah keputusannya. Nuh buat keputusan menerima Fatimah selepas Naila memberi lampu hijau, dan juga faktor kesehatan Tuan Ibrahim. Naila bertegas, dia tidak mahu berikan Nuh pada Fatimah, dia tidak akan biarkan Nuh masuk dalam keluarga Tuan Hamzah.
Naila mula mengungkit janji Nuh pada Jiha. Nuh telah berjanji untuk menjaga Naila, dan Naila mahu Nuh membuat pilihan, pilih langgar janji pada Jiha atau pilih Atuk. Nuh tercabar ketika Naila menekankan, mahu Nuh terus menjadi suaminya. Nuh mulakan sentuhan fisikal ke atas Naila. Naila mula ketakutan, tetapi bayangan keluarga Tuan Hamzah membuat dia semakin berani. Naila merangkul leher Nuh, dengan tegas Naila berkata, dia tidak akan beri Nuh pada Fatimah, dia sanggup menjadi milik Nuh, asalkan Nuh tidak masuk ke dalam keluarga Tuan Hamzah. Naila mahu Nuh untuk dirinya, walaupun Nuh tidak cintakan dia, tetapi Naila mahu Nuh terus berada di sisinya. Perbualan hangat mereka terhenti selepas mendengar bunyi benda jatuh, rupanya tongkat Tuan Ibrahim jatuh ke lantai. Tuan Ibrahim menyaksikan aksi berpelukan Nuh dan Naila. Tuan Ibrahim tidak sadarkan diri selepas melihat kelakuan Nuh dan Naila. Lut mahu Nuh selesaikan semua perkara. Nuh sedikit tenang selepas dipujuk Lut. Pukul 3 pagi, Naila masukkan semua kain bajunya ke dalam beg. Dia mahu pergi dari rumah Tuan Ibrahim. Di luar pagar, Nuh tidak membenarkan Naila pergi. Naila minta cerai dari Nuh. Dia janji akan pergi dari hidup Nuh. Nuh juga akan bahagia bersama Fatimah. Naila menyatakan, jika dia terus berada dekat dengan Nuh, dia akan menyakiti semua orang. Dan sebelum perkara itu berlaku, Nuh perlu ceraikan dia dan biarkan dia keluar dari kehidupan Nuh. Naila menegaskan, dia sudah tidak mampu mengawal diri sendiri. Dia risau Nuh akan menjadi alat untuk melepaskan dendam. Naila juga meraung, dia sangat bencikan Tuan Hamzah dan Puan Zulaiha. Fakil tiba-tiba muncul di situ. Lut menghalang Fakil masuk campur, tetapi Fakil tiba-tiba mengungkapkan satu pernyataan. Naila pernah hamil anak Nuh 2 tahun lalu di London, dan Nuh menghadiahkan tumbukan di muka Fakil. Tuan Ibrahim melihat aksi Nuh dan Naila yang sedang berpelukan. Tuan Ibrahim memanggil Nuh masuk ke sebuah bilik untuk berbincang. Di bilik itu, Tuan Ibrahim dapat melihat Nuh ketakutan. Dia teringat ketika Nuh ke Turki, ketika ibu bapak cucunya itu meninggal dunia. Nuh yang masih remaja sentiasa menundukkan kepala, dan kini, Nuh yang sudah dewasa masih menundukkan kepala. Tidak berhenti Nuh mengucuk tangan datuknya sambil mengungkapkan permintaan maaf. Tuan Ibrahim sebenarnya hibah melihat Nuh seperti itu, tetapi, dia menahan diri, dia mahu mendengar penjelasan Nuh mengenai kejadian Nuh memeluk Naila. Mulanya, Nuh enggan menceritakan situasi sebenar pada datuknya. Nuh bimbang penjelasan yang diberikan memberi kesan pada kesihatan datuknya. Nuh buat pengakuan, dia sebenarnya sudah banyak melakukan kesilapan dalam hidup, dia tidak mahu datuknya tahu perkara sebenar. Namun, akhirnya Nuh terpaksa berterus terang untuk mengelakkan situasi menjadi semakin rumit. Nuh mula menceritakan semua perkara selepas datuknya menyatakan, dia sanggup mendengar semua kebenaran. Tuan Ibrahim tidak kisah jika Nuh melakukan kesalahan membunuh, dia sanggup mendengar. Nuh menjelaskan, dia tidak boleh berkahwin dengan Fatimah, dia mengaku sudah berkahwin di London dengan Naila, atas permintaan Jiha, kakak angkat Naila. Jiha mahu Naila dan Nuh berkahwin untuk menjaga anak dalam kandungannya. Ketika itu, Jiha mengandung anak seorang lelaki yang tidak mahu bertanggung jawab. Bagi memastikan anak yang dilahirkan itu dapat membesar dengan kasih sayang seorang ibu dan ayah, Jiha minta Nuh dan Naila bernikah. Jiha melahirkan seorang anak lelaki, yaitu Adin. Umur Adin tidak panjang, anak itu disahkan menghidap penyakit jantung, dan meninggal dunia selepas 2 minggu menjalani pemeriksaan. Nuh mengaku, dia tidak melafazkan cerai pada Naila di hari perpisahan mereka 2 tahun yang lalu. Nuh telah berjanji pada Jiha untuk menjaga Adin dan Naila. Nuh juga tegaskan, dia sebenarnya terkejut melihat Naila, pertemuan mereka terjadi secara tidak sengaja, mereka sebenarnya mahu selesaikan masalah itu secara senyap, tetapi semuanya sudah terlambat, semuanya sudah terbongkar. Tuan Ibrahim berasa lega, Nuh tidak melakukan perlakuan sumbang dengan Naila, dia tidak bersetuju dengan tindakan Nuh, yang mahu menyelesaikan perkara itu secara senyap. Tuan Ibrahim agak sedih mendengar keputusan untuk tidak berkahwin dengan Fatimah, tetapi, dia sadar, Nuh menerima Fatimah karena dia, Tuan Ibrahim menganggap Nuh mampu memupuk perasaan cinta terhadap Fatimah selepas berkahwin nanti. Sebab itulah, Tuan Ibrahim tidak minta Nuh berpikir berkali-kali sebelum buat keputusan merisik Fatimah sebagai istri. Perkara yang paling mengejutkan Tuan Ibrahim ialah, ketika Nuh mengaku Jiha ialah istri pertamanya, Nuh juga menjelaskan, dia sudah menceraikan Jiha sebelum berkahwin dengan Naila. Ketika ditanya jika Adin ialah cicitnya, Nuh menggelengkan kepala, Adin tidak dibinkan namanya. Tuan Ibrahim tidak marah pada Nuh, dia tidak mahu mengulangi kesilapan lama. Dulu dia sanggup membuang anak sendiri karena tidak mahu menerima istri pilihannya. Hidup Lut juga hampir musnah, dan kini,
Tuan Ibrahim memilih untuk merestui apa juga pilihan cucunya, asalkan hidup keluarganya bahagia. Selepas berterus terang pada Atuk, Nuh berbincang dengan Naila. Naila berkali-kali minta perpisahan dari Nuh, dia tidak mau bersemuka dengan keluarga Tuan Hamzah. Nuh tidak mau menunaikan permintaan Naila, sebaliknya, Nuh mau tunaikan tanggung jawab sebagai suami. Naila mengungkit tentang Jiha, Nuh meluahkan kekesalan, dia rasa sangat sakit hati. Setiap kali Naila mengungkit pasal Jiha dan Naila membalas, dia juga merasa sakit hati setiap kali berdepan dengan Tuan Hamzah dan Puan Zulaikah. Nuh coba menahan Naila dengan pelukan hangat, tetapi Naila berjaya melarikan diri sampai ke depan pintu. Di depan pintu, Naila melihat Tuan Hamzah sekeluarga datang dan Naila benar-benar hilang akal. Naila menjerit, dia sangat bencikan keluarga Tuan Hamzah, karena menuduh orang lain membunuh anak mereka. Keluarga Tuan Hamzah telah menghancurkan kehidupan orang lain, kematian anak mereka berpunca dari kecuaian sendiri, tetapi orang lain pula yang disalahkan. Puan Zulaikah mendengar semua ayat yang Naila ucapkan. Puan Zulaikah minta maaf atas kesilapan yang pernah mereka lakukan di masa lalu. Disebabkan terlalu malu dengan tindakan Naila yang mengungkap kesilapan mereka di masa lalu, mereka pulang rumah tanpa berjumpa dengan Tuan Ibrahim. Selepas 1 jam tiba di rumah, keluarga Tuan Ibrahim datang ke rumah Tuan Hamzah. Hati Fatimah hancur berkecai ketika mendengar berita yang disampaikan. Perjodohan Nuh dan Fatimah terpaksa dibatalkan, karena Nuh sebenarnya sudah berkahwin dengan Naila. Tuan Hamzah mempersoalkan tindakan Nuh yang menerima Fatimah, jika tahu dirinya masih berstatus suami orang. Nuh menjelaskan, sebelum ini, dia dan Naila memutuskan untuk mengakhiri hubungan mereka, dan Nuh memang akan berterus terang pada Fatimah selepas menyelesaikan semua perkara, tetapi semuanya tidak terjadi seperti yang dirancang. Sekali lagi, Nuh mengungkapkan permintaan maafnya pada keluarga Tuan Hamzah, khususnya pada Fatimah, wanita yang hampir menjadi istrinya. Secara tiba-tiba, Fakil mendedahkan perjalanan kisah hidup Naila 2 tahun lalu. Berdasarkan siasatan, Naila balik ke Malaysia bersama seorang bayi. Fakil menuduh Nuh berkahwin dengan Naila, karena Naila mengandung anaknya. Lut memperbetulkan fakta, Nuh dan Naila hanya mendaftarkan diri sebagai penjaga anak, tetapi tidak semestinya itu ialah anak kandung mereka. Perkara itu tidak perlu diketahui keluarga Tuan Hamzah, biarlah ia menjadi rahasia keluarga. Fatimah seolah-olah tidak mampu menerima kenyataan. Dia bertanya jika Nuh dan Naila akan bercerai, dan jika mereka bercerai, Fatimah masih hendak meneruskan perkawinan dengan Nuh. Dia tidak kisah jika berkahwin dengan seorang duda. Puan Zulaikah terkejut, dia menengking Fatimah, dan Nuh menegaskan, dia tidak akan ceraikan Naila. Nuh mengajak Naila ke rumahnya. Naila pernah ke rumah itu 2 tahun lalu. Naila meluahkan perasaan sedih pada Nuh, dia merasa seolah-olah dihalau dari rumah Tuan Ibrahim. Tetapi Nuh perbetulkan kenyataan. Nuh kata Naila bukan dihalau, tetapi dia yang melarikan Naila, sebelum berlaku perkara yang tidak diingini. Nuh mahu mereka berbincang, namun, perbincangan mereka semakin memanas. Naila mengubah keputusan, dia mahu bercerai dan Nuh boleh berkahwin dengan Fatimah. Nuh marah, selepas puas memalukan keluarga Tuan Hamzah, tiba-tiba Naila mengubah keputusan begitu sahaja. Naila beri amaran, dia tidak tahu mengapa dia jadi seperti itu. Jika Nuh tetap menahan Naila dari pergi, Naila bimbang, dia tidak mampu menahan diri dari terus menyakiti keluarga Tuan Hamzah. Nuh tidak mahu melanjutkan perbincangan, dia menyuruh Naila berehat, dan akan melanjutkan perbincangan kemudian. Syah dan Umi datang ke stesen bus menjemput Puan Aisyah yang baru pulang dari rumah anak kandungnya. Dalam perjalanan pulang, Umi menerima satu panggilan, seorang perempuan dan seorang lelaki mencari Syah. Umi coba menelepon Maryam tetapi tiada jawaban. Puan Aisyah menelepon Naila untuk datang ke rumah Umi. Di apartemen Nuh, Naila terjaga dari tidur, matanya berair, sekali lagi dia bermimpi kisah lama. Mama tak suka Ayla sebab Ayla bodoh ke papa, soalan itulah yang sering keluar dari mulutnya setiap kali bermimpi. Nuh dan Naila sekali lagi berbincang. Nuh dapat rasakan, punca amarah Naila ialah Tuan Hamzah dan Puan Zulaikah. Nuh coba mendapatkan jawaban dari Naila, mengapa wanita itu sangat bencikan keluarga Tuan Hamzah. Dan Naila mula menjelaskan peristiwa tentang Diara, anak perempuan Tuan Hamzah yang meninggal dunia ketika berusia 9 tahun. Ketika itu, Abang Syah baru mendapat lesen memandu. Dia tidak sempat menekan brek ketika Diara keluar dari pagar rumah untuk mengutip sebiji bola. Nuh mengajukan soalan, apakah Naila sebenarnya jatuh cinta pada Abang Syah? Sebelum sempat menjawab soalan Nuh, Naila menjawab panggilan telepon. Ibunya memaklumkan kejadian yang sedang berlaku di luar rumah Umi. Selepas menutup panggilan, Naila menjawab soalan Nuh.
dia tidak cintakan Abang Syah, dia juga tidak sukakan Abang Syah. Naila kata dia perlu bantuan Nuh untuk hantar dia ke rumah Abang Syah, tetapi selepas berpikir sejenak, Naila buat keputusan untuk datang seorang. Nuh tidak setuju, dia akan temanin Naila ke rumah Abang Syah. Situasi di luar rumah Umi tidak terkawal, Abang Syah minta maaf atas kejadian masa silam, dia juga tidak mampu serahkan Maryam pada Fakil, dia terlalu cintakan Maryam. Fakil luahkan perasaan yang terpendam, dia marah karena keluarga Syah tidak berhenti mengganggu keluarganya, Syah merampas Maryam darinya, dan kini, Naila, wanita yang mengaku adik Syah merampas orang yang Fatimah cintai. Naila punca Fatimah menangis meratapi perkawinan yang dibatalkan. Dari jauh Naila melihat kemunculan Tuan Hamzah dan Puan Zulaikah, bibirnya mengukir senyuman. Naila menyusun ayat, keluarga Tuan Hamzah menyebabkan kehancuran keluarga Abang Syah. Tuan Hamzah dan Puan Zulaikah juga telah menyebabkan hidup Naila hancur. Jika bukan karena Umi dan Ibu, Naila tidak akan menjadi manusia seperti sekarang. Naila menegaskan, dia akan serahkan Nuh kepada Fatimah. Naila membuka aib Nuh, menerima Nuh sebagai menantu dalam keluarga Tuan Hamzah, umpama menerima seorang pembunuh masuk ke dalam keluarga itu. Naila dedahkan semua keburukan Nuh, terutamanya pasal Kak Jiha. Naila tegas mengatakan, Nuh telah membunuh Kak Jiha. Nuh sangat kecewa, dia tidak menyangka, aib yang selama ini tersimpan rapi telah dibuka oleh Naila. Fatimah menjerit, dia sudah tidak mahukan Nuh, dia tidak mahu marwah ibu bapaknya dipijak-pijak hanya karena mahukan Nuh. Fatimah berlari keluar pagar, Naila sedih melihat air mata Fatimah. Dia hanya mahu membalas dendam pada Tuan Hamzah dan Puan Zulaikah, bukan Fatimah. Naila mengejar Fatimah. Fatimah berhenti di tengah jalan, sebuah kereta hampir melanggar Fatimah. Nasib baiklah, Naila sempat tolak dan mereka berdua terbaring di tepi jalan. Sebelum tidak sadarkan diri, Fatimah, Fakil, Tuan Hamzah dan Puan Zulaikah mendengar sebaris ayat yang Naila ucapkan. Naila kata, Ayla minta maaf dan dia tidak mahu Diara mati. Ayla rindu pada Diara, Ayla yang patut mati, bukan Diara. Ayla tak mahu Diara mati. Naila dan Fatimah dihantar ke hospital. Puan Aisyah coba mendapatkan penjelasan dari Nuh. Dia ingin tahu apakah hubungan Nuh dan Naila. Nuh tidak mahu menjawab, dia minta Puan Aisyah dapatkan penjelasan dari Naila. Tuan Hamzah dan Puan Zulaikah berbual mengenai ayat terakhir yang Naila ucapkan. Mereka mendengar dengan jelas. Naila menyebut nama dua anak perempuan mereka yang sudah lama meninggal dunia, yaitu Ayla dan Diara. Fakil menerima panggilan dari rakan baiknya yang diarahkan menyelidiki latar belakang Naila. Fakil mahu rakannya datang ke hospital, jika perkara yang hendak disampaikan itu sangat penting. Fatimah keluar dari bilik rawatan, dia bertanyakan pada ibu dan ayahnya mengenai keadaan Naila. Dia juga mendengar dengan jelas Naila menyebut nama Ayla dan Diara. Dokter mencari penjaga Nur Naila binti Abdullah. Umi dan ibu mengaku sebagai penjaga, dan perlahan-lahan Nuh menuju ke pintu keluar. Nuh pulang rumah tanpa berjumpa Naila. Puan Zulaikah pula terkejut mendengar nama penuh Naila, yang hampir sama dengan nama anak kandungnya. Di muka pintu, rakan Fakil memanggilnya, riak wajahnya nampak sedih dan tidak ceria seperti biasa. Alangkah terkejutnya Fakil ketika rakannya menjelaskan, Naila sebenarnya adik kandung Fakil. Naila ialah Laila atau Ayla, kembar Diara. Di dalam bilik kuat, Naila terjaga dalam keadaan menangis. Ada Abang Syah, Umi dan Ibu dalam bilik itu. Naila minta Abang Syah berikan ruang padanya untuk berbual dengan Umi dan Ibu. Selepas Abang Syah keluar, Naila minta maaf pada ibunya dan Umi. Dia sudah gagal menjadi orang baik. Dendam telah menyebabkan hidupnya hancur. Namun, Naila belum bersedia menceritakan kebenaran pada ibunya. Naila mula bertanyakan keadaan Fatimah. Hatinya sedikit lega ketika mendengar Fatimah baik-baik sahaja. Naila bergerak ke pintu, dia melihat Fatimah berpelukan dengan Puan Zulaikah. Ibu dan Umi suruh Naila berjumpa dengan Fatimah. Naila sebenarnya takut, risau tidak mampu menahan emosi, tetapi, selepas ibu mengusap belakangnya, Naila mula rasa tenang. Selepas sekian lama, rasa marah yang selalu wujud dalam dirinya kian hilang, mungkin sudah puas menyakiti Tuan Hamzah dan Puan Zulaikah. Naila berjalan menuju ke arah Fatimah. Naila meminta maaf, dia sebenarnya tidak berniat sakiti hati Fatimah. Naila juga minta maaf pada Tuan Hamzah dan Puan Zulaikah. Selepas mengungkapkan permintaan maaf, Naila bersedia balik semula ke bilik kuat, tetapi panggilan dari belakangnya membuat langkahnya terhenti. Untuk kali pertama, dia mendengar Puan Zulaikah memanggil nama yang sudah lama dipadam. Puan Zulaikah memanggilnya Laila, dan Tuan Hamzah memanggilnya Ayla. Ketika mendengar Puan Zulaikah berkata, "Anak Mama Laila,"
jantung Laila seakan terhenti, pandangannya gelap, Naila jatuh tidak sadarkan diri. Selepas sedar dari pitam, Naila minta Abang Syah hantar ke rumah ibu. Naila tidak memberi peluang pada Tuan Hamzah dan Puan Zulaikah beri penjelasan. Di rumah ibu, Naila teringat semula peristiwa di masa lalu. Semuanya bermula ketika Naila berumur 15 tahun, Puan Aisyah terjumpa Naila sedang merayau seorang diri. Ketika Puan Aisyah mengajukan soalan, Naila hanya berdiam, semua soalan tidak dijawab. Puan Aisyah menjadikan Naila anak angkatnya, dia menguruskan semua dokumen, dia juga mendaftarkan diri sebagai penjaga sah Naila. Disebabkan Naila tidak memberitahu nama sebenarnya, Puan Aisyah mengubah nama Laila kepada Naila. Banyak cabaran yang perlu dilalui Puan Aisyah untuk mendapatkan hak sebagai penjaga, malah, Puan Aisyah masih menganggap Naila lupa ingatan. Semasa tinggal bersama Puan Aisyah membuat Naila mengenali Umi dan Syah, ketika tahu Syah ialah orang yang melanggar diara, Naila mula menjauhi Umi karena tidak mau melihat Abang Syah. Tetapi semuanya berubah selepas Naila melihat kesengsaraan Umi dan Syah, walaupun terbukti Syah tidak bersalah. Mereka masih menanggung rasa bersalah, dan tertekan dengan tuduhan pembunuh yang diterima dari keluarga Tuan Hamzah. Naila tahu kesakitan yang perlu ditanggung diberi gelaran pembunuh, Naila tahu kesengsaraan dan penderitaan dianggap pembunuh, terutamanya untuk orang yang tidak pernah melakukan kesalahan seperti yang dituduh. Naila menjadi saksi penderitaan Syah dan Umi, sebab itulah dia tidak mampu membenci Syah, tetapi kadangkala, ada terbit rasa benci di hatinya. Ketika bertarung dengan perasaannya terhadap Umi dan Syah, Jiha menelepon di London, dia mengajak Naila tinggal bersama, dan tanpa berpikir panjang, Naila bertolak ke London. Ketika tinggal dengan Jiha, Naila mengenali Nuh, lelaki yang telah menghancurkan hidup Jiha. Dari situasi Nuh, dia menyaksikan orang yang menyakiti, mampu merasa sakit melebihi orang yang disakiti. Naila melihat penyesalan Nuh selepas Jiha meninggal dunia. Selepas Jiha meninggal dunia, Naila banyak dapat pengajaran. Dia melihat bagaimana Jiha dan Nuh saling memaafkan. Naila juga sadar, dia telah mensia-siakan kehidupan karena masa lalunya. Naila kembali ke pangkuan ibu angkatnya, dan coba melupakan kisah silam. Dia juga beri peluang untuk mengenali Umi. Setiap malam dia bersama ibu dan Umi ke masjid. Soalan yang sering Naila ajukan pada Umi ialah bolehkah orang yang terluka hidup bahagia, dan Umi menegaskan Naila boleh bahagia. Umi juga mengajar Naila untuk memaafkan. Perbuatan memaafkan akan memberi pulangan yang besar pada hati, dan karena itulah, Naila sentiasa coba memaafkan semua orang yang menyakitinya. Selepas banyak kali mencoba, akhirnya Naila boleh berlagak seperti biasa, ketika bertemu dengan Nuh, tetapi dia masih gagal mengawal emosi, ketika berdepan dengan Zulaikah dan Tuan Hamzah. Naila tersedar dari lamunan panjang, dia mula menangis. Puan Aisyah meluahkan rasa kecewanya pada Naila, dia tidak menyangka, anak yang dibesarkan sanggup membelakangkannya, sanggup berkahwin dengan Nuh tanpa pengetahuan. Naila menceritakan semua perkara pada ibu dan Umi, walaupun tahu cerita yang disampaikan pasti membuat hati dua orang wanita di depannya itu sakit. Ibu terkejut ketika tahu Nuh ialah cucu Tuan Ibrahim. Naila lega ketika ibu dan Umi menegaskan, mereka berdua tetap sayang pada Naila. Puan Aisyah menjelaskan pada Naila, orang tua kandung Naila akan datang ke situ, mereka mau berjumpa dengan Naila. Mendengar nama ibu bapak kandungnya buat Naila terdiam, akhirnya dia membuat keputusan untuk keluar rumah sebelum kedatangan Tuan Hamzah dan Puan Zulaikah. Naila perlu berjumpa Nuh sebelum selesaikan perkara lain. Naila tiba di depan rumah Nuh, dia membuka pintu dengan kunci pendua yang diberikan Kaila. Dalam perjalanan ke situ, dia terserempak dengan Lut dan Kaila, mereka menghantar bubur karena Nuh tidak sihat. Lut memberikan bekas makanan pada Naila, dia minta Naila membuka pintu tanpa kejutkan Nuh. Naila sebenarnya takut berdepan dengan Nuh, dia yakin lelaki itu benci pada dia, karena membuka aib lelaki itu depan semua orang. Naila masuk ke dalam bilik, dia terkejut melihat Nuh di atas sejadah, sedang menada tangan tanpa suara. Naila terjerit nama Nuh ketika melihat lelaki itu jatuh seperti kehilangan semua dayanya. Naila minta maaf pada Nuh atas ketelanjuran kata-katanya. Nuh halau Naila pergi, dia tidak perlukan Naila, malah, Nuh juga kata, Naila kembali karena tidak puas hati memburukan namanya. Naila mau umumkan pada semua orang, dia lelaki jahat dan pernah menghancurkan hidup seorang wanita. Naila teringat Lut kata Nuh sakit, dia meletakkan tangan di dahi Nuh, dan Naila sadar Nuh benar-benar sakit, badannya panas, Nuh demam. Naila suruh Nuh pindah ke atas katil, berkali-kali Nuh mengusir Naila dari rumahnya. Naila sadar kesilapan diri, dia tidak melawan setiap ayat yang keluar dari mulut Nuh.
Selepas puas memujuk, Nuh baring di atas katil. Nuh suruh Naila pergi dari rumahnya, dia tidak perlukan wanita itu. Sebaliknya, Naila tegas mengatakan, dia tidak akan meninggalkan Nuh. Naila beredar keluar dari bilik tidur, Nuh terbaring kaku, meringkuk memeluk tubuh sendiri. Ketika itu dia diuji kesakitan hati dan fisikal, sukar untuk berpikir secara waras. Nuh tidur selama sejam. Naila mengejutkan lelaki itu untuk makan bubur dan ubat. Naila coba pelbagai cara untuk membuat Nuh makan. Naila berjanji tidak akan ganggu Nuh selepas lelaki itu makan. Dia janji akan duduk di penjuru almari. Nuh tidak bersuara, dia mengambil sudu dan mangkuk, dan menikmati bubur masakan Kayla. Ketika memerhatikan Nuh, Naila teringat Fatimah. Sikap sabar Nuh sudah pasti telah membuat gadis itu jatuh hati. Naila meneka, mungkin Nuh juga yakin, dia akan jatuh cinta dengan Fatimah selepas berkahwin nanti. Namun, semuanya musnah. Naila akui memang dia bersalah dalam perkara itu. Naila memberikan obat pada Nuh selepas Nuh meletakkan mangkuk di atas meja tepi katil. Selesai makan obat, Nuh baring membelakangi Naila. Naila sadar, Nuh memang tidak mau dia terus berada di situ, tetapi Naila tidak akan keluar dari rumah itu, sebelum berjaya mendapat kemaafan dari Nuh. Jam menunjukkan pukul 2.30 pagi, Nuh terjaga dari tidur, sakit kepalanya sudah hilang, badannya juga rasa sedikit bertenaga. Nuh mulai teringat Naila, dia sebenarnya terkejut Naila datang ke situ, untuk buat permohonan maaf. Nuh teringat dia telah menghalau Naila, dia bangun keluar ke ruang tamu mencari Naila. Nuh risau Naila keluar rumah, memandangkan Naila datang tengah malam. Di luar, Nuh melihat beg tangan Naila, tetapi tiada kelibat Naila di situ. Nuh mulai teringat ayat yang Naila ucapkan, gadis itu akan duduk di penjuru bilik, jika Nuh makan bubur dan obat. Nuh masuk semula ke bilik, Nuh rasa sedih melihat Naila tidur terlentok di tepi almari. Ketika itu, Nuh baru sadar dahi dan tangan Naila berplaster, dia baru teringat Naila hampir kemalangan semalam. Nuh beberapa kali memanggil Naila, dan ketika Naila tersedar, tangannya mendarat ke dahi Nuh. Naila lega karena suhu badan Nuh tidak lagi panas seperti sebelumnya. Jam menunjukkan pukul 3 pagi, Naila menjelaskan, dia sebenarnya berani pulang ke rumah, tetapi ada perkara yang perlu disampaikan pada Nuh. Naila terlalu mengantuk dan minta izin untuk tidur di ruang tamu. Namun, Nuh menahan Naila, dia menutup lampu bilik, dan sama-sama duduk di atas katil. Entah bagaimana kejadian berlaku, Naila tiba-tiba bagaikan terpukau dengan belayan Nuh, dan untuk pertama kalinya, mereka menikmati malam pertama selepas 2 tahun berkahwin. Keesokan paginya, perasaan Naila bercampur baur, dia tidak menyangka dirinya begitu mudah terikut nafsu, tetapi, tidak mungkin dia salahkan Nuh atas keterlanjuran mereka, dia yang menjawab salam dan dia yang memberi kebenaran pada Nuh untuk teruskan. Tetapi selepas beberapa kali berpikir, Naila rasa tidak ada salahnya dia berhubungan dengan Nuh, mereka masih suami istri. Nuh agak sedih, ketika Naila minta maaf karena telah melakukan kesalahan dan dosa yang sangat berat. Mulanya Nuh berpikir, kesalahan berat yang Naila maksudkan ialah malam pertama yang berlaku, tetapi selepas mendengar semuanya, hati Nuh merasa lega. Naila sebenarnya minta maaf karena telah membuka aib Nuh. Naila sadar dia tidak akan menjadi penghuni surga, karena membuka aib suami, tetapi Naila ikhlas minta maaf, dan berharap Nuh sudi maafkan dirinya. Nuh maafkan Naila, mendengar kemaafan dari Nuh, buat Naila menangis, dia merasa dirinya tidak layak untuk lelaki sebaik Nuh. Nuh menegaskan, dia maafkan Naila karena Naila istrinya. Nuh juga mengaku dia sangat cintakan Naila, rupanya sejak awal lagi, Nuh telah membuka hatinya yang sekian lama tertutup rapat. Naila sudah melangkah masuk ke dalam jiwa Nuh. Selepas sesi meluahkan perasaan tanpa mendapatkan jawaban, akhirnya Nuh dikejutkan dengan satu kenyataan yang tidak pernah didengarnya sebelum ini. Naila menjelaskan, Nuh tidak boleh berkahwin dengan Fatimah tanpa menceraikannya terlebih dulu, karena Fatimah ialah adik kandungnya. Terjawab sudah persoalan yang selama ini bermain di pikiran Nuh. Naila begitu bencikan Tuan Hamzah dan Puan Zulaikah, karena kejadian yang berlaku kepada Diara, kembarnya. Selepas Diara meninggal dunia, Naila dipulaukan dan dibuang keluarga. Puan Zulaikah salahkan Naila atas kematian Diara, dia lebih suka jika Naila yang mati. Lebih menyedihkan, ketika kejadian Naila hampir lemas di kolam, Puan Zulaikah tidak membantunya, sebaliknya, Puan Zulaikah tersenyum melihat Naila yang hampir lemas. Nasib baiklah Tuan Hamzah ada di tempat kejadian, Tuan Hamzah lah yang membantu Naila keluar dari kolam. Pernah juga Naila memberanikan diri memeluk dan memujuk Puan Zulaikah, tetapi Puan Zulaikah menolak Naila sampai tangannya cedera terkena bucu meja.
Hati Naila sakit melihat Puan Zulaikha tersenyum manis ketika Fatimah dan Fakil datang memeluknya, tetapi Naila dipulaukan. Sehinggalah suatu hari, Tuan Hamzah menghantar Naila ke rumah rakannya, yaitu Rahman. Rahman telah membawa Naila pindah selepas diistiarkan muflis. Naila dilayan seperti orang gaji, selepas Rahman dan istrinya berjaya mendapat anak sendiri, dan kebakaran berlaku di tempat tinggal mereka. Rahman dan keluarganya meninggal dalam kebakaran. Naila terselamat karena ketika kejadian dia tidak berada di rumah, dia menipu perlu mengikuti kelas tambahan. Naila menjelaskan, ibu angkatnya, Jiha, Umi dan Abang Syah banyak membantunya untuk tabah meneruskan kehidupan. Jiha yang mengajar Naila untuk menghargai ibu angkatnya, dan Umi. Naila juga menjelaskan, dia berkawin dengan Nuh bukan hanya disebabkan Jiha, tetapi ketika dalam penerbangan ke London, dia terpandang artikel temu bual Tuan Hamzah. Dalam artikel itu Tuan Hamzah akan mencari lelaki yang sesuai untuk jadi menantunya. Naila rasa tercabar, dan menerima permintaan Jiha tanpa berpikir panjang. Naila mengaku gembira bertemu semula dengan Nuh. Sebenarnya Naila mahu melupakan kisah silamnya. Dia coba memaafkan Tuan Hamzah dan Puan Zulaikha. Naila juga perasaan keluarga kandungnya banyak berubah dan tidak lagi seperti dulu. Tetapi kemarahan Naila muncul semula ketika melihat Fakil bergaduh dengan Syah. Naila rasa mereka masih belum mampu menerima takdir sepenuhnya. Naila menyesal telah menyakiti orang lain, dia menyesal membuat Fatimah menangis, dia juga menyesal menampar Fakil. Naila meluahkan penyesalannya pada Nuh. Naila juga minta pandangan Nuh, apa yang sepatutnya dilakukan untuk perbetulkan keadaan. Nuh mahu Naila minta maaf pada Tuhan, dan minta maaf pada keluarga kandungnya. Sangat berdosa jika Naila tidak minta maaf. Nuh janji akan berada di samping Naila. Nuh akan jadi benteng untuk istri yang sangat dicintainya. Fakil dan Fatimah berbual. Fatimah menjelaskan, selepas tahu Naila ialah kakak kandungnya, hatinya sudah tidak mahukan Nuh. Kini, dia mahukan Naila kembali ke pangkuan keluarga. Dia lebih perlukan kasih sayang seorang kakak. Fatimah juga ada menyatakan, dari awal lagi dia memang suka pada Naila, pernah terdetik di hatinya untuk menjodohkan Fakil dan Naila. Fakil juga seperti Fatimah, dia sangat gembira karena adik yang sudah lama dirindukan akhirnya muncul semula. Dulu Fakil tidak suka Fatimah memanggilnya abang, panggilan itu membuat dia teringat pada Naila, kerinduan seorang abang pada seorang adik yang tidak tertanggung. Nuh mengajak Naila berkunjung ke rumah Tuan Hamzah. Naila ada satu misi, dia mahu minta maaf pada keluarga kandungnya atas sikap biadabnya selama ini. Mereka duduk di ruang tamu, Puan Zulaikha menangis melihat anak kandungnya di depan mata. Naila minta maaf pada Fatimah, dia tidak berniat membuat adiknya menangis. Naila juga berlutut depan ibu bapak kandungnya, dia mohon ampun dan maaf, mereka saling bermaafan. Tuan Hamzah dan Puan Zulaikha juga minta maaf, karena tidak menunaikan tanggung jawab sebagai ibu bapak. Naila akui dia sudah memaafkan mereka. Naila masih tidak mampu memanggil orang tua kandungnya dengan gelaran mama dan papa. Naila beredar selepas selesai minta maaf. Di ruang parkir kereta, Naila menangis semahu-mahunya. Dia menceritakan setiap perincian pengalaman pahit yang dilaluinya ketika Diara meninggal dunia, terutamanya layanan Puan Zulaikha yang sangat bencikan dia. Puan Zulaikha mahu Naila yang mati, bukan Diara. Fakil mendengar luahan hati Naila, dia menangis, tidak terbayangkan penderitaan yang Naila lalui selama bertahun-tahun. Nuh menenangkan Naila, mereka kemudian bergegas ke rumah Tuan Ibrahim. Kepulangan mereka disambut bahagia. Naila dan Fakil berbual di tepi kolam. Fakil menjelaskan, mereka ingat Naila meninggal dalam kebakaran. Mereka tahu tentang kebakaran di rumah Rahman selepas setahun kejadian berlaku. Ketika itu ada 4 mayat ditemui, dan salah seorang mayat seorang remaja dan mereka ingat itu Ayla. Rupa-rupanya mayat itu milik anak saudara Rahman, yang kebetulan datang berkunjung. Fakil menjelaskan, Tuan Hamzah tidak pernah membuang Naila, disebabkan keadaan memaksa. Tuan Hamzah terpaksa menghantar Naila ke rumah Rahman untuk sementara. Sebenarnya Tuan Hamzah hendak hantar Naila ke rumah kakak Puan Zulaikha, tetapi Rahman merayu agar Naila ditinggalkan bersama dia. Kononnya Rahman mahu merasai nikmat mempunyai anak. Sebenarnya, selepas seminggu Naila di rumah Rahman, Tuan Hamzah mahu menjemput Naila pulang. Malangnya, ketika tiba di rumah Rahman, Naila telah dibawa lari, rumah Rahman kosong. Tuan Hamzah mengupah orang mencari Naila, dan ketika Tuan Hamzah mendapat lokasi rumah Rahman, semuanya sudah terlambat, rumah Rahman kosong. Jiran di kawasan kediaman Rahman menjelaskan, Rahman banyak berhutang dan telah diistiharkan muflis. Tuan Hamzah masih tidak berputus asa, dia mencari dan terus mencari, tetapi tidak pernah berjaya.
Naila tidak percaya dengan penjelasan Fakil. Dia mempersoalkan, mengapa Tuan Hamzah sanggup tinggalkan anak pada orang lain, jika betul kehilangan anak membuat mereka sekeluarga sedih. Fakil menjelaskan, Tuan Hamzah tidak ada pilihan lain ketika itu. Puan Zulaikah jatuh sakit dan hilang kewarasan. Puan Zulaikah tidak sadar dan tidak mampu menerima kenyataan kehilangan Diara. Puan Zulaikah salahkan Naila, tetapi Naila perlu tahu, Puan Zulaikah tidak mampu mengawal emosi. Puan Zulaikah juga minta Tuan Hamzah pilih Naila, dan menjauhkan dia dari Naila. Puan Zulaikah tahu kejadian di kolam. Selepas kejadian itu, Puan Zulaikah merayu pada Tuan Hamzah untuk menjauhkan dia dan Naila. Dia tidak mau nyawa Naila terancam. Tuan Hamzah buntu dan terpaksa hantar Naila dalam jagaan Rahman, untuk uruskan masalah Puan Zulaikah. Selepas beberapa bulan menjalani rawatan, Puan Zulaikah pulih, tetapi selepas dapat tahu Naila hilang, dia jatuh sakit semula dan salahkan Tuan Hamzah atas kehilangan Naila. Keadaan mula berubah selepas Tuan Hamzah dan Puan Zulaikah mula belajar agama, dan dalam masa sama mereka masih terus mencari Naila. Harapan mereka untuk bertemu semula dengan Naila hancur musnah, selepas mendapat tahu Rahman meninggal dunia dalam kebakaran. Naila mendengar penjelasan Fakil, tetapi dia masih belum mampu menerima Tuan Hamzah dan Puan Zulaikah masuk dalam hidupnya. Naila juga tidak menjawab soalan Fakil, jika dirinya masih sudi menjadi adik Fakil, Naila masih perlukan sedikit masa. Naila berbual dengan Tuan Ibrahim. Naila minta maaf atas masalah yang telah ditimbulkan. Tuan Ibrahim menjelaskan, dia sudah tahu semua perkara tentang Naila, termasuklah hubungan Naila dengan Tuan Hamzah. Tuan Ibrahim menyoal, apakah Naila sudah berbaik semula dengan keluarga kandungnya? Naila menjawab, sukar untuk dia menjawab soalan itu, tetapi insya Allah, dia tidak akan mengeruhkan keadaan. Tuan Ibrahim juga berkata, jika Naila tidak cintakan Nuh, Naila boleh pergi jauh dari Nuh, dan, jika Naila cintakan Nuh, tetaplah berada di sisi Nuh. Senyuman di wajah Naila jelas menunjukkan, wanita itu jelas mencintai Nuh sepenuh hati. Tuan Ibrahim juga mahu Naila memanggilnya dengan gelaran Atuk. Sebelum mengakhiri perbualan, Tuan Ibrahim mahu Naila memasak untuknya. Dia sudah tidak mampu menelan masakan Ishak dan Felicia. Naila tersenyum manis, dia berjanji akan masak apa juga jenis makanan yang diingini. Naila masuk ke bilik Nuh, minta kebenaran pergi ke rumah Umi. Naila juga kongsikan perbualannya dengan Atuk pada Nuh. Dalam bilik itu, Naila menegaskan dia sebenarnya sudah lama menerima Nuh sebagai suami. Jika dia tidak menganggap Nuh suami, dia tidak akan minta kebenaran untuk ke rumah Umi. Dia juga tidak akan melibatkan Nuh dalam urusan pribadinya. Dia tidak akan menceritakan kisah hidupnya pada Nuh. Naila berkongsi semua kisah silamnya pada Nuh, karena menganggap Nuh sebagai suami sah, bukan suami pura-pura. Sebelum beredar menuju ke rumah Umi, Naila sempat mengaku mencintai suaminya. Nuh gembira, akhirnya Naila menjadi miliknya seutuhnya. Mereka kini boleh menjalani kehidupan alam perkawinan, selepas berjaya menempuhi dugaan yang hadir tanpa diundang. Nuh dan Naila datang ke rumah Umi. Naila mulakan perbualan dengan satu pertanyaan. Dia ingin tahu, apakah Syah marah padanya. Syah menjelaskan, dia tidak pernah marah, cuma dia agak terkejut selepas mengetahui identiti sebenar Naila. Akhirnya, Syah mendapat jawaban kepada soalan yang selalu bermain di pikirannya. Selama ini, Syah pernah menganggap Naila suka padanya, karena Naila kadang-kadang suka mendekati dan menjauhi. Rupanya, Naila menyimpan 1000 rahasia. Syah tidak menyangka, Naila ialah kembar kanak-kanak yang pernah dia langgar secara tidak sengaja. Naila menangis lagi ketika menceritakan kisah yang Fakil sampaikan. Naila sadar dirinya bukan dibuang. Naila sampaikan pada Umi, dia sudah minta maaf dengan keluarga kandungnya, tetapi Naila rasa masih ada yang kurang. Naila mengaku, dia sebenarnya mau berjumpa dengan keluarga kandungnya, tetapi dia terlalu takut. Umi menjelaskan, keluarga Tuan Hamzah ada datang ke rumah untuk minta maaf atas kejadian masa lalu. Mereka juga berterima kasih karena sudah menjaga Naila dengan baik. Naila lega karena Umi dan Syah sudah memaafkan keluarga kandungnya. Walaupun Naila tahu, penderitaan yang Umi tanggung terlalu berat, suami Umi sampai meninggal dunia, karena tekanan yang diterima berkaitan kes bunuh Diara. Puan Zulaikah duduk termenung di bilik tidurnya. Dia menyesali perbuatannya di masa lalu sampai menyakiti orang yang tidak berdosa, yaitu Naila. Terdengar pintu bilik diketuk. Fatimah datang membawa tetamu yang sudah lama dinantikan. Naila datang berjumpa dengan ibu kandungnya. Fatimah dan Nuh memberi ruang dan masa kepada Naila dan Puan Zulaikah untuk saling melepas rindu. Depan Puan Zulaikah, Naila menegaskan, dia tidak pernah bunuh Diara. Diara yang mengajak Naila bermain bola.
Naila minta maaf karena tidak bijak seperti Diara. Naila hanya mahir memasak, tetapi tidak bijak dari aspek lain. Puan Zulaikha menangis, dia menegaskan, Naila tidak bersalah, dia yang tidak terima kenyataan dan salahkan orang lain. Puan Zulaikha dan Naila saling memaafkan. Tidak lama kemudian, Tuan Hamzah tiba di rumah. Ketika mendengar berita kedatangan Naila, dia terus pulang ke rumah. Tuan Hamzah menjelaskan, dia tidak pernah berniat tinggalkan Naila. Ketika menghantar Naila ke rumah Rahman, dia tidak pandang ke belakang, karena bimbang tidak mampu berpisah sementara dengan Naila. Tuan Hamzah menegaskan, dia tidak menyangka Rahman sanggup melarikan anaknya. Naila mula teringat kisah ketika kejadian, selepas kematian Diara, Tuan Hamzah masih sayang padanya, masih memuji seperti biasa. Sebab itulah, Naila tidak pernah cemburu jika melihat Puan Zulaikha lebihkan Diara. Naila merasa ayahnya lebih sayang padanya melebihi Diara. Fakil tiba di rumah, dia menangis melihat ahli keluarganya bersatu semula. Naila juga menjawab soalan Fakil, dia sudi menjadi adik Fakil. Akhirnya, Naila dapat disatukan semula dengan keluarga selepas hampir 20 tahun terpisah. Selepas semua perkara diselesaikan, Nuh dan Naila hidup bahagia, mereka lebih terbuka kongsi kisah hati masing-masing. Mereka sama-sama buat pengakuan, sebenarnya sejak awal lagi, sudah timbul perasaan cinta antara satu sama lain. Macam-macam ayat cinta Nuh ungkapkan untuk mengusik hati Naila, sempat juga Nuh ceritakan kisah Zalia, bekas pekerja di syarikat yang pernah meluahkan perasaan cinta pada Nuh. Luahan cinta Zalia sedikit pun tidak mengusik hati Nuh. Ia sangat berbeza dengan Naila, pandangan, renungan dan senyuman Naila membuat hati Nuh berdetak laju. Selang beberapa hari, Kaila bersalin di sebuah hospital, Lut akhirnya bergelar seorang ayah. Naila bahagia bersama Nuh, kata-kata Tuan Ibrahim juga sering bermain di kotak pikirannya. Sebelum berangkat ke Tanah Suci Mekah, Atu sempat berterima kasih pada Naila, karena sudah menerima Nuh sebagai suami. Atu juga dapat menarik nafas lega, karena Nuh dan Lut sudah bahagia. Tuan Ibrahim sebenarnya mahu menunggu Felicia dan Ishak berjumpa dengan pasangan, tetapi Tuan Ibrahim sudah terlalu tua. Tuan Ibrahim berpesan, minta Naila, Nuh, Lut dan Kaila tengok-tengokkan Ishak dan Felicia, jika dirinya meninggal dunia kelak. Tuan Ibrahim menunaikan haji di Mekah, beliau meninggal dunia di Tanah Suci Mekah.